ما هو فضل صيام الشهر العظيم من شهر رمضان؟ لماذا خص الله سبحانه وتعالى بجبال حسنة لا نهاية لها؟ كما قيل في سورة النبوية العظيمة. ما هو الدليل على فضل الصيام في ذلك الشهر الجليل من القرآن والسنة النبوية الشريفة؟ تابعوا معنا هذا الموضوع المثير، راجين من الله عز وجل أن تحوض هذه الحلقة على إعجابكم. يعد شهر رمضان أكثر أشهر سنة بركات على الإطلاق، ففيه أنزل الله سبحانه وتعالى القرآن الكريم، ويعتبر على الصيام فريضة، فهو أحد على الإركان الإسلام، ولقد ذكره في القرآن الكريم حيث قال سبحانه وتعالى: شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصم، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. ولقد ورد في فضل صيام رمضان والصيام والثواب أكثر من الحديث النبوي، لذلك ما ورد في بيان حصول الفرح والسعادة للإنسان في الدنيا والآخرة، حيث قال عليه الصلاة والسلام: للصائم فرحتان، فرحة عند الفطر وفرحة عند لقاء ربي. وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه، وصوم يبعد عن النار كل يوم بمقدار 70 سنة. قال صلى الله عليه وسلم: من صام يوما في سبيل الله باعد الله وجهه عن النار 70 خريفا. قد ورد أيضا أن الصيام يشفع لصاحب يوم القيامة، فقد ورد إمام أحمد عن عبد الله عمر بن عاشر رضي الله عنه وأن النبي صلى الله عليه وسلم قال: الصيام والقرآن يشفعان للعبد يوم القيامة. يقول الصيام: أي ربي منعت الطعام والشهوات بالنهار فيشفعان فيه، ويقول القرآن: منعت النوم بالليل فيشفعان فيه، قال: فيشفعان. وثواب الصيام مطلق غير مقيد، الصائم أجره بغير حساب. ففي الصحيحين أن أبي هريرة رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: قال تعالى: كل عمل ابن آدم له إلى الصيام فإنه لي وأنا أجزي به. وفي رواية عند مسلم: كل عمل ابن آدم يضاعف، الحسنات بعشر أمثلهما إلى 700 ضعف. قال الله: إلى الصوم فإنه لي وأنا أجزي به، يدع شهوته وطعامه من أجله. فاختص الله تعالى صوم لنفسه بين سيد العمل بشرفه عنده، ولأنه سر بين عبده وبين ربه لا يطلع عليه إلا الله. وصوم يشرف الإنسان في الآخرة بدخول الجنة من باب يسمى باب الريانة، وهو باب خاص بالصائم. وقال صلى الله عليه وسلم: إن في الجنة بابا يقال له الريان، يدخل منه الصائمون يوم القيامة لا يدخل معهم أحد غيرهم، يقال: أين الصائمون؟ فيدخل منه، فإذا دخل آخرهم أغلق فلم يدخل منهم أحدا. الصوم يرضي الله تعالى عن الصائم وعن رائحة فمه رغم كراهة الناس لها. رسول الله عليه وسلم: والذي نفسي بيدي لحلوف فم الصائم أطيب عند الله تعالى من ريح المسك. وقال عليه الصلاة والسلام: بني الإسلام على 5: شهادة أن لا إله إلا الله أن محمد رسول الله، وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة والحج وصوم رمضان. والصوم له ثواب وميزات على سيرنا العمل. قال صلى الله عليه وسلم: كل عمل ابن آدم يضاعف، الحسنات بعشر أمثالها إلى 700 ضعف. إلى الصوم فإنه لي وأنا أجزي به، يدعو شهواته وطعامه من أجلي. وروى جابر رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: الصوم جنة يستجين بها العبد من النار. وقد ورأى النسيء أبي عمامة رضي الله عنه أنه قال: يا رسول الله مرني بأمر ينفعني الله به. قال: عليك بالصيام فإنه لا مثل له. وفي الحديث متفق عليه حمزة بن سعد رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إن في الجنة بابا يقال له الريان، يدخل منه الصائمون يوم القيامة لا يدخل من أحد غيرهم، يقال: أين الصائمون؟ فيقومون لا يدخل من أحد غيرهم، فإذا دخلوا أغلق فلم يدخل منهم أحدا. وقد جاء في متفق عليه من حديث أبي هريرة رضي الله عنه قوله عليه الصلاة والسلام: الصوم جنة، فإذا كان صوم أحدكم فلا يرفث ولا يسخب ولا يجهل. والصيام متين الإجابة الدعاء كما في صحيح الجامع في حديث أبي هريرة رضي الله عنه قال صلى الله عليه وسلم: 3 دعوات مستجاب: دعوة الصائم ودعوة المظلوم ودعوة المسافر. وهو شهر تفتح في أبواب الجنة وتغلق في أبواب النار وتصفد الشياطين ويقبل في أهل الخير ويكثر في أهل الشر.
كما جاء عند الترمذي من حديث أبي هريرة قال صلى الله عليه وسلم: إذا كان أول ليلة من شهر رمضان سفدت الشياطين ومرادة الجن وغلقت أبواب النيزان فلم تفتح منها الباب وفتحت الأبواب الجنة فلم يغلق منها الباب وينادى منادى: يا باغي الخير أقبل ويا باغي الشر أقصر ولله عتقائي من النار وذلك كل ليلة. هذا والله سبحانه وتعالى أعلى وأهله. رب هب لي حكما والحقني بالصالحين واجعلني لسان صدق في الآخرين واجعلني من ورثة الجنات النعيم ولا تخزني يوم يبعثون يوم لا ينفعون ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. ربي نجني وأهلي مما يعملون. ربي أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه وأدخلني برحمتك في عبادك الصالحين. ربي إني ظلمت نفسي فاغفر لي. ربي انصرني على القوم المفسدين. ربنا وسعت كل شيء رحمة وعلما فاغفر لي الدنيا تابوا وتتبعوا سبيلك وقيهم عذاب الجحيم. ربنا وادخلهم جنات عدن التي وعدتهم من صالح من آبائهم وأزواجهم وذرياتهم إنك أنت العزيز الحكيم. وقهم السيئات ومن تقص السيئات يومئذ فقد رحمت وذلك هو الفوز العظيم. ربنا اكشف عنا العذاب إننا مؤمنون. ربي أوزعني أن أشكر نعمة التي أنعمت وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضه وأصلح في ذريته إني تبت إليك وإني من المسلمين. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا من الإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. يا من ليس له ربه يضحى ويا من ليس قومه خالص يخصى ويا من ليس له وازر يعنى ولا حاجب يخسى يا من لا يزداد ولا كثرة السؤال إلا تكرمه وعلى كثرة الحوائج إلا تفضلا. اللهم اقسم لنا من خشيتك ومن يحول بيننا وبين معاصيك ومن طاعاتك ما تبلغنا به الجنتك ومن اليقين ما يحول علينا مصائب الدنيا ومتعنا بأسماننا وأبصارنا وقوتنا ما أحييتنا واجعل الوارث منا واجعل ثأرة من ظلمنا وانصرنا على أعدائنا ولا تجعل مصيبنا فيهما ولا تجعل أهل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا تسلط علينا من يخافك فيهما ويرحمنا. الله تقبل من الصيام القيامة. اللهم اجمع شمل المسلمين ووحد كلمتهم. اللهم وحد ريان الإسلام ورد كيد الكافرين. اللهم كن عونا من قال لا إله إلا الله. آمين اللهم آمين. Apa saja keutamaan berpuasa di bulan yang mulia itu bulan Ramadan? Kenapa Allah Subhanahu wa Ta'ala mengkhususkan bulan ini sebagai bulan yang kebaikannya tidak ada habisnya, seperti yang tidak disebutkan dalam sunnah Nabi yang mulia? Dan apa saja dalil-dalil tentang keutamaan berpuasa di bulan yang mulia ini? Terdapat dalam Al-Quran dan sunnah Nabi yang mulia. Kita berharap kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala semoga Allah memberikan kita hak terhadap apa yang mereka sukai. Allah telah menyiapkan bulan Ramadan sebagai bulan yang penuh dengan keberkahan. Maka Allah menurunkan Al-Quran yang mulia dan menjelaskan tentang kewajiban berpuasa.
Dan berpuasa adalah salah satu rukun Islam, telah disebutkan dalam Al-Quran yang mulia, seperti firman Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bulan Ramadan adalah bulan di dalamnya diturunkan Al-Quran sebagai petunjuk bagi manusia dan penjelasan-penjelasan mengenai petunjuk itu dan pembeda antara yang benar dan yang batil. Karena itu barang siapa antara kamu ada di bulan itu maka berpuasalah, dan barang siapa sakit atau dalam perjalanan dia tidak berpuasa maka wajib menggantinya sebanyak hari yang ditinggalkan itu pada hari yang lain. Allah menghendaki kemudian bagimu dan tidak menghendaki kesukaran bagimu, hendaknya kamu mengucapkan bilangan dan mengganggukan Allah atas petunjuk. Dan terdapat keutamaan berpuasa di bulan Ramadan, yaitu akan mendapatkan pahala yang banyak seperti yang ada dalam hadis Nabi. Dijelaskan juga bagi orang yang berpuasa akan mendapatkan kebahagiaan dan juga kegembiraan di dunia dan di akhirat, seperti sabda Nabi Muhammad SAW. Bagi orang yang berpuasa akan mendapatkan dua kebahagiaan ketika berbuka dan kebahagiaan ketika bertemu Tuhannya. Dan dari Abi Hurairah radhiyallahu anhu, sesungguhnya Rasulullah SAW bersabda, barang siapa yang berpuasa di bulan Ramadan dalam keadaan beriman dan mengharapkan pahala, maka akan diampuni dosa-dosanya yang lalu. Dan berpuasa juga dapat menjauhkan manusia dari api neraka, seperti perjalanan sepanjang 70 tahun. Dapat dalam sabda Rasulullah, barang siapa berpuasa sehari di jannah Allah, maka Allah akan menjauhkan wajahnya dari neraka sejauh perjalanan 70 tahun. Dan puasa juga dapat memberikan syafaat bagi orang yang berpuasa kelak di hari kiamat. Maka terdapat dalam riwayat Imam Ahmad bin Abdullah bin Amr bin Ashir, semoga Allah meridainya, sungguhnya Nabi Muhammad SAW bersabda, puasa dan Al-Quran akan memberi syafaat bagi hamba pada hari kiamat. Puasa berkata, wahai Rabb, ia telah menahan makan dan syahwatnya pada siang hari karena aku, izinkan aku memberi syafaat kepadanya. Al-Quran berkata, ia telah terjaga pada malam hari karena aku, izinkan aku memberi syafaat keduanya. Maka puasa dan Al-Quran memberikan syafaat kepadanya. Dan pahala bagi orang yang berpuasa itu mutlak dan terikat. Orang yang berpuasa akan mendapatkan pahala yang tanpa hisab. Maka dibenarkan dalam hadis riwayat Abu Hurairah, bersabda Rasulullah SAW, bahwa Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, semua perbuatan anak Adam untuk dirinya kecuali berpuasa. Sesungguhnya berpuasa itu untukku dan akulah yang akan membalasnya. Dan dalam riwayat Imam Muslim, semua amal Bani Adam akan dilipat gandakan kebaikan 10 kali lipat sampai 700 kali lipat. Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, kecuali puasa maka ia untukku dan aku yang akan memberikan pahalanya. Maka Allah menghususkan puasa untuk dirinya sendiri, dan puasa adalah amal yang paling utama. Allah menunjukkan hal tersebut dengan di sisinya. Sesungguhnya rahasia antara hamba dan Tuhannya, dan yang dapat menampakkannya hanya Allah. Dan puasa dapat memuliakan manusia di akhir dan masuk surga dari pintu yang dinamakan pintu Rayana, yaitu pintu khusus bagi orang yang berpuasa. Terdapat dalam sabda Rasulullah, dalam surga itu ada satu pintu yang disebut dengan Ar-Rayyan, yang pada hari kiamat tidak akan ada orang yang masuk ke surga melewati itu kecuali para shaimun. Tidak ada seorang pun yang masuk lewat pintu tersebut selain mereka. Dikatakan kepada mereka, mana orang-orang yang berpuasa? Maka orang yang berpuasa berdiri dan menghadap. Tidak akan ada seorang pun yang masuk melewati pintu tersebut selain mereka. Apabila mereka telah masuk semuanya, maka pintu tersebut ditutup dan tidak ada seorang pun yang masuk pintu tersebut. Dan orang yang berpuasa akan mendapatkan ridha Allah. Dalam sabda Nabi Muhammad SAW, zat yang jiwaku di atas genggamannya, sungguh bau mulut orang yang berpuasa demi Allah adalah lebih harum dari kesturi. Dan sabda Nabi Muhammad SAW, Islam dibangun atas 5 pilar, persaksian bahwa tiada Tuhan selain Allah dan Muhammad Rasulullah, mendirikan sholat, mengeluarkan zakat, melaksanakan ibadah haji, dan berpuasa di Ramadan. Dan berpuasa itu mendapatkan pahala yang banyak dan keistimewaan sebagai amal yang paling utama. Semua amal Bani Adam akan lipat gandakan kebaikan 10 kali lipat sampai 700 kali lipat. Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, kecuali puasa maka ia untukku dan aku yang akan memberikan pahalanya. Dan dari riwayat Jabir, semoga Allah meridainya, bahwa Nabi Muhammad SAW bersabda, dan puasa itu adalah perisai yang dapat melindungi diri hamba dari api neraka. Dan dalam riwayat An-Nasai, semoga Allah meridainya, dia berkata, ya Rasulullah, perintahkan kepadaku sesuatu, maka Allah memberikan manfaat dengannya. Maka Rasulullah bersabda, hanya Anda berpuasa dan tidak ada yang sebanding dengannya. Dan dalam riwayat muttafaqun alaih Hamzah bin Sa'id, Nabi bersabda, dalam surga itu ada satu pintu yang disebut dengan Ar-Rayyan, yang pada hari kiamat tidak akan ada orang yang masuk ke surga melewati itu kecuali para shaimun. Tidak ada seorang pun yang masuk lewat pintu tersebut selain mereka. Dikatakan kepada mereka, mana orang-orang yang berpuasa? Maka orang yang berpuasa berdiri dan menghadap. Tidak akan ada seorang pun yang masuk melewati pintu tersebut selain mereka. Apabila mereka telah masuk semuanya, maka pintu itu ditutup, tidak akan ada seorang pun yang masuk pintu tersebut. Nabi bersabda dalam riwayat muttafaqun alaih, yang puasa itu adalah perisai. Maka ketika salah satu di antara kamu berpuasa, maka tidak akan ada dosa, kefasikan, dan kebodohan. Dan mukmin yang berpuasa akan diijabah doanya. Seperti dalam hadis riwayat Abu Hurairah, Nabi Muhammad SAW bersabda, ada 3 doa yang pasti dikabulkan: doa orang yang berpuasa, doa orang yang terzolimi, dan doa orang yang musafir. Dan dalam bulan Ramadan, semua pintu-pintu surga terbuka, pintu-pintu neraka ditutup, dan syaitan-syaitan dipenjara. Allah menerima padanya ahli-ahli dalam kebaikan, dan banyak daripada ahli yang dalam kondisi tersebut. Seperti dalam hadis riwayat Tirmizi, Nabi Muhammad SAW bersabda, pada malam pertama bulan Ramadan, syaitan-syaitan dan jin jahat dibelenggu, pintu-pintu neraka ditutup dan tidak ada satupun yang dibuka. Pintu-pintu surga terbuka dan tidak ada satupun pintu yang tertutup. Serta seorang penyeru menyeru, wahai yang mengharapkan kebaikan bersegeralah dalam ketaatan, wahai yang mengharapkan keburukan berhenti. Allah memiliki hamba-hamba yang selamat dari api neraka pada setiap malam hari di bulan Ramadan.